Đá. Apa benda? Tolong adik. Teka adik mama teka. dapat sebab 21 21 kan adik cakap? 21 ke atas. Adik kira satu tarik je adik tu. Mama kan cakap 21 ke atas kau antara 21, 22, 23. Kita. Satu Jumaat ataupun Isnin. Isnin cuti. Isnin cuti lah. Apa lagi tu? Sayang. Kacak. Ya makan boleh? Okey. Cantik. Makan. Cantik. Habis. Jom kalakan. Kamu nak? Buka. This is jellyfish. The voice is not saying. This is purple color. Skip, skip. Banyak. Kul, kul. Ya, perucokan. Ya kalau yang ni. Okey. Cakap. Okey boleh cakap. Saya boleh cakap. Okey. What are you doing? No. Yes. Okey. Okey. Wow. Makan. Dia kena hitung. Oh my god. Rate for 1 to 10. Bye bye.